Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Dekat dah sebelum masuk maghrib ni. Okey. Semua ada tak sahabat-sahabat sahabat-sahabat di dalam grup usrah bersama Mifo. So ada tak yang berehat ketika ni, tak buat apa-apa. So yang tengah-tengah rehat tu, so boleh live bersama Mifo insya-Allah. So kita nak tajuk kepada seluruh alam bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Santai-santai je petang-petang ni. Ada tak yang dekat sini? Ada. Okey, Kamila Okey, yalah kadang-kadang ada juga online bersama ni. So kita sembang santai je tentang seluruh alam bersujud kepada Allah Subhanahu Taala. Sakinah Cina. Okey. Assalamualaikum Sakinah. Apa khabar? Sihat ke? Insya-Allah. So yang lain ada lagi tak dalam grup seluruh alam ni dalam grup usrah bersama Mifo? Tak apalah, seorang pun dua seorang dah. Janji ada peneman ni. Sakinah free ke? Buat apa tu? Sekarang petang ni buat apa? Tengah buat apa? Tengah rehat. So kita sembang sikitlah macam mana dikatakan seluruh alam bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah solat ni adalah satu bentuk ibadat yang dilakukan oleh semua makhluk dari alam kenyataan dan alam ghaib dengan cara-cara tersendiri. Jadi ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, bentuk ibadah ni dilakukan oleh semua makhluk. Semua makhluk dari alam ni, alam nyata, alam ghaib, masing-masing dengan cara yang tersendiri. Dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah apa ni? Surah Al-Hajj ayat 18. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wasyamsu wal qamar wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawab wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa alaihi al'azab wa may yuhinillahu famalah min mukrim innallaha yaf'alu ma yasha. Apa maksud dia? Tengah rehat. Okey. Alhamdulillah kita sama-sama kita dengar jadi kita isi masa. Tidakkah engkau lihat bahawasanya Allah itu sujud kepadanya Tidakkah engkau lihat bahawasanya Allah itu sujud kepadanya apa-apa yang dilihat di langit dan apa-apa yang di bumi, matahari, bulan, bintang-bintang, gunung ganang, pohon-pohon, bintang-bintang, binatang-binatang dan dari manusia. Sedang ramai pula yang patut menerima azab atasnya, dan barang siapa yang dihina oleh Allah, maka tidak ada siapa yang dapat memuliakannya. Sesungguhnya Allah berbuat apa yang dikehendaki. Dalam surah ini adalah surah Al-Hajj ayat 18. Ayat 18 Allah Subhanahu Taala menciptakan malaikat dengan tugas-tugas yang telah ditetapkan. Ada yang bertugas di bahagian langit, di muka bumi dan di dalam bumi, dan memelihara kesuburan. Ada malaikat yang bertugas berhubung dengan para malaikat, dengan para nabi, menolong para mukmin, dan ada pula sebagai penghibur pada orang-orang yang patuh pada ajaran-ajaran Tuhan, sebab itu hidup, dan ada pula yang pendoa dan pencatat amalan-amalan manusia dan lain-lain. Masing-masing ada tugas. Masing-masing ada tugas pada masing-masing tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Taala. Setiap makhluk tu yang kecuali yang tak taat lah. Allah Subhanahu Taala berfirman lagi dalam maksudnya dan surah Al-Fussilat ayat 30. Maksudnya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Sesungguhnya orang-orang yang berkeyakinan dan tetap pula keyakinannya, dan serta berkata Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka tetap jujur, baik, nescaya
malaikat turun kepada mereka seraya berkata, janganlah kamu takut dan janganlah kamu berduka cita. Bergembiralah dengan ganjaran syurga yang pernah dijanjikan kepada kamu. Jadi Allah berfirman dalam surah Al-Fasalat ni, orang-orang yang berkeyakinan tetap dan pada keyakinannya, maksudnya orang yang beriman lah, dia tetap keyakinan dia dan Tuhan kami Allah kemudian telah tetap jujur, baik, nescaya malaikat turun kepada mereka seraya berkata. Jadi orang yang tetap keyakinan dia jujur, baik, malaikat Allah perintahkan malaikat tu datang kepada mereka dan kata janganlah kamu takut dan bersuka cita. Jadi bila kita dah beriman kepada Allah Subhanahu taala, kita melakukan apa-apa yang Allah suruh, kita tinggalkan apa-apa yang Allah larang. Bila kita tinggal apa-apa yang larang, maksudnya kita tak perlu, malaikat kata tak perlulah nak berduka cita lagi, bergembiralah dengan ganjaran syurga yang pernah dijanjikan kepadamu. Kita berharap, maksudnya kita percaya dan yakin insya-Allah. Dan Allah berfirman pula dalam yang maksudnya sesungguhnya orang-orang yang dicabut nyawa dalam keadaan mereka inaya terhadap diri mereka sendiri, maksudnya tidak menjalankan kewajipan sebagai seorang muslim kerana tekanan masyarakat, mereka akan ditanya oleh malaikat, bagaimana keadaan kamu? Mereka menjawab, adalah kami ini tertindas di bumi. Dan malaikat berkata, bukankah bumi Allah itu luas buat kamu berhijrah? Maka tempat kembali mereka adalah nak Jahannam, dan tempat kembali yang sangat buruk kecuali orang-orang yang lemah dan dari jenis lelaki, wanita dan kanak-kanak yang tidak mampu, tidak terdaya kepada dan tidak ada jalan terbuka kepada mereka. Jadi dalam firman Allah Taala ni dalam surah An-Nisa ayat 97 dan 98, ayat ni menceritakan orang yang saat diambil nyawa dan keadaan mereka anayakan diri mereka sendiri. Jadi bila mereka menghadapi musuh, masa mereka hadapi musuh, mereka macam mana mereka berserah diri je, berserah diri, tak, maksudnya tak ada nak berlawan pun, dan beralihlah, maksudnya daripada percaya kepada Allah. So bila musuh tu paksa, mereka berpaling tadah. So di keadaan ini Allah kata mereka mati dalam tempat kembali mereka adalah Jahannam. Kecuali orang yang memang Allah katakan bumi Allah ni luas, ada tempat berhijrah, kan, maksudnya boleh buat sesuatu, maksudnya demi mempertahankan agama Allah. Dalam Al-Quran telah diterangkan bahawa malaikat itu patuh mereka menjalankan tugas yang meliputi kejadian alam dan alam semesta sesuai dengan kehendak Allah SWT. Mereka juga bertasbih, bertauhid dan tidak mengenal bosan dan letih pada waktu siang dan malam hari. Mereka tak letih. Malaikat ni memang Allah cerita macam tu. Malaikat ni memang sejenis makhluk yang memang patuh. Bila Allah kata itulah, dia tak ada letih, tak ada mereka tetap menjalankan tugas mereka, tetap mereka juga bertasbih, bertauhid, tak mengenal bosan pada waktu siang dan malam. Itu adalah malaikat. Di antara alam kenyataan adalah matahari dari mula wujudnya telah memancarkan cahaya untuk kelangsungan kehidupan, berputar sambil menentukan musim-musim, sedang bulan pada bulan gelap gelita menerangi seluruh alam mempenuhi. Jadi masing-masing makhluk ada tugas dia yang Allah hantarkan. Maksudnya ada tugas matahari, ada tugas matahari, bulan ada tugas bulan, gunung ganang ada tugas gunung ganang. Apa tugas gunung ganang? Begitu juga gunung ganang adalah sebagai tunggak menahan bumi daripada kegonjangan. Tumbuh-tumbuhan dan bunga-bunga, buah-buah segar juga menyembah Allah sambil melayan keperluan manusia. Masing-masing ada cara masing-masing mentaatkan. Jadi kita ni manusia yang Allah jadikan sifat yang sangat sempurna, maksudnya sempurna daripada yang lain. Alangkah ruginya kita, alangkah hinanya kita bila kita makhluk yang Allah bagi yang tak berapa sempurna ni,
menyembah Allah, bertasbih kepada Allah. Tak apa orang kata tak berpaling arah, tapi kita yang Allah bagi akal fikiran, tapi kita lari daripada tujuan hidup kita. Kita terlari yang Allah hantarkan kita kepada hidup di muka bumi ni untuk beribadah kepadanya, tapi kita lari daripada tujuan tu. Kita terpedaya dengan tipu daya dunia, yang kita rasa dunia tu menjanjikan kebahagiaan. Sebenarnya dunia ni adalah satu tipu daya je. Yang orang kata sementara, tak ada apa yang kekal. Kalau kita katalah kita suka apa? Suka apa yang kat dunia? Kita suka anak kita. Kita suka isteri kita, suka suami kita. Maksudnya apa-apa yang kita suka tu semua tak kekal abadi. Tapi yang kekal ialah Allah yang maha kekal, dan Allah menjanjikan akhirat yang kekal abadi selama-lamanya. Jadi kita jangan terpedaya, dan kita sentiasa bergerak menuju redha Allah Subhanahu Taala, dan kita kena ingat hidup ini adalah jambatan menuju ke akhirat. Kalau kita tersilap, tergelincir, tak sediakan bekalan, so nanti takut-takut kita sampai di sana, nanti kita dalam keadaan yang sangat rugi. Di dalam alam kenyataan, apa yang betul? Begitu juga Gunung Ganang tadi, mudah baca dah. Haiwan juga telah ada yang berjalan dengan 4 kaki sambil melihat di bawah, seakan-akan rukuk, rela ditunggangi insan, membawa barang-barang daripada haiwan manusia, mengambil manfaatnya, susu, daging. Semua tu ikut perintah Allah Subhanahu Taala. Semua binatang yang besar dan kecil, yang merayap dan yang merayap, semuanya bersujud kepada Allah Subhanahu Taala dengan cara masing-masing. Allah SWT berfirman lagi dalam surah An-Nahl ni, ayat 49 hingga 50. Dan kepada Allah jualah bersujud yang ada di langit dan apa yang ada di bumi, hingga yang merayap juga para malaikat, sedang mereka tidak sombong. Mereka takut bahawa Tuhan mereka yang berkuasa atas mereka, serta mereka kerjakan apa yang diperintahkan ke atas mereka. Jadi dan Allah berfirman lagi dalam surah An-Nahl ini, dan kepada Allah lah bersujud apa yang ada di langit dan ada di bumi, hingga yang merayap, dan juga para malaikat sedang mereka tidak sombong. Mereka tidak sombong, mereka taat kepada perintah Allah SWT. Allah SWT yang mencipta langit dan bumi dan menurunkan hujan serta mengeluarkan hasil pertanian sebagai rezeki bagi keperluan manusia. Allah SWT telah menjadikan siang dan malam bagi kepentingan manusia. Betapalah ya maha baiknya Allah, kan? Allah cipta segalanya. Allah cipta bumi, Allah cipta matahari, Allah cipta bulan, semua untuk manusia. Dan Allah perintahkan makhluk-makhluk ni taat kepada perintahnya, dan untuk faedahnya didapat oleh manusia. Maksudnya Allah cipta matahari, macam mana matahari sinar cerahkan bumi ni, kan? Kalau kata untuk buat macam tumbuhan, nak buat makanan, kan, perlukan cahaya matahari. Jadi bila tumbuh-tumbuhan ni dah terhasil, hasilnya dapat kepada manusia. Betapa istimewanya kita, kan? Jadi semua kita ni sebagai hamba Allah, syukur ke tak syukur? Syukur ke tak syukur kita ni yang Allah sediakan. Bila dah Allah sediakan, Allah datang Allah jadikan tumbuh-tumbuhan, Allah jadikan buah-buahan, Allah pelawar pula kita. Jemput Allah pelawar pula kita, wahai manusia, makanlah daripada rezeki yang aku bagi ni, dan janganlah kamu berlebih-lebihan. Dan Allah kata pula, Allah pesan, makanlah yang baik, pilihlah yang baik-baik. Jadi betapalah ya Allah, Allah Maha suci Allah, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Betapa sayangnya Allah pada kita sebagai hamba ni. Dah dibagi rezeki, lepas tu dipelawar pula makan, dan suruh pula pilih makanan yang baik-baik. Cuma manusia yang melampaui batas, manusia yang orang kata berlebih-lebihan. Dan ingatlah, Allah tak suka bila manusia ni dalam keadaan yang berlebih-lebihan.
Jadi Allah Subhanahu Taala dalam dalam Al-Quran, dalam surah Ibrahim ayat 32, 33, 34, Allah Subhanahu Taala berfirman lagi. Maksudnya, dan ia beri kepada kamu tiap-tiap apa yang kamu mohon. Jika kamu hendak menghitung nikmat Allah, kamu tidak dapat menghitungnya. Sesungguhnya manusia zalim tidak berterima kasih. Allahu Akbar. Memanglah kita ni pendosa kan, lupa. Kadang-kadang makan pun lupa nak ucap Alhamdulillah. Betul tak? Jadi kita manusia lupa. Kita mohonlah selalulah kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita sama-sama beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon keampunan kita sebab kita ni memang mudah lupa. Kita ni manusia yang banyak dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Betapa Allah sayang kepada kita, Allah kasih kepada kita, sedangkan kita selalu melupakannya. Jadi semua makhluk itu melakukan sembahyang dengan tasbih tahmidnya tidak dimengertikan oleh manusia. Demikianlah Allah menerangkan dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala. Allah terangkan lagi langit 7 lapis. Langit dan firman Allah ni, langit yang 7 lapis dan bumi apa jua yang ada padanya mensucikan dia. Tidak ada sesuatu melainkan berbakti dan memuji dia, tetapi kamu tidak mengerti cara mensucikannya. Sesungguhnya adalah ia penyantun dan pengampun. Jadi langit yang Allah jadikan 7 lapisan tu, 7 lapisan langit, 7 lapisan bumi, mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka memuji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini kita sebagai manusia, kita sama-samalah samalah Ufo ingat diri Ufo sendiri, dan kita sama-sama ingat, maksudnya kita sebagai hamba selalulah memuji Allah Subhanahu Wa Taala, selalulah bersyukur. Sejak dari bangun tidur lagi, kita dah bangun tidur, kita buat apa? Bangun tidur, terus bangun, terus pergi belah air. Bangun tu duduk dulu. Kalau ikut dalam adat dan Islam, kita bangun, jangan terus bangun sampai kejut, kecuali lah kalau yang keadaan kecemasan. Kita boleh bangun, ucapkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita baca? Ya Rusmini Aiza, Waalaikumsalam. Tak apa. Kita saja, Umi saja santai-santai ni sebelum tiba maghrib, sekejap untuk pengisian masa, sebab kita jangan jadi orang yang rugi masa. Nanti kita akan dituntut masa kita, apakah masa yang kita gunakan. Jadi kita isi masa ni dengan kita baca sikitlah kisah macam mana, apa yang tajuk Mifu tadi, seluruh alam bersujud kepada Allah Subhanahu Taala. Malunya kita kalau kita ni kita yang Allah bagi sifat yang sangat sempurna ni, tapi tak tahu bersyukur dengan Allah Subhanahu Taala. Selalu je kita buat solat sujud syukur. Jadi bangun pagi tu kita dah bangun pagi, kita dah mula apa yang kita ucap sebelum bangun pagi, sebelum kita nak buat apa sesuatu. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Kita ucap tidak kita ucaplah, ya Allah, syukur dengan apa engkau dah bagi aku hidup lagi hari ni. Alhamdulillah, syukur dengan nikmat engkau ya Allah. Ya Allah. Tapi kalau Umi Fu cakap, ya Allah, aku kasihkan engkau ya Allah. Ya Allah, aku kasihkan engkau ya Allah. Cuba hari ni kita bermenolok dengan Allah Subhanahu Taala. Kita kata dari hati kita dengan ucapkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Taala. So kenapa riba? Tak adalah. Okey. Okey. Jadi apa tu? Jadi tadi Umi baca tentang apa? Langit langit dan bumi. Langit ni 7 lapisan. Allah jadikan langit 7 lapisan, bumi 7 lapisan. Semua bertasbih memuji Allah Subhanahu Taala. Tidaklah engkau mengetahui bahawasanya Allah itu beribadat kepada Allah apa yang di langit dan di bumi, dan burung-burung yang berbondong-bondong masing-masing tahu sembahyangnya, pujaannya kepada Allah, sebab Allah itu Maha mengetahui apa-apa yang mereka kerjakan. Jadi itulah yang kita baca sikit tadi. So hari pun nampak dah pukul 7 pukul 7 Adibah.
Pukul 7. So dekat nak maghrib, salam maghrib untuk sahabat-sahabat Umifo, insya-Allah. So nanti kita petang besok selepas sekarang ni Umifo live di page Fuzia Umar, cerita tentang Salahuddin Ayyubi. So, Umi baca cerita tentang Salahuddin Ayyubi ni setiap pukul, insya-Allah kalau tak ada apa esok pun Umi akan ke Cyberjaya dan akan bawa buku ni, cerita Salahuddin Ayyubi. Best cerita ni, cerita sejarah yang sangat menusuk kalbu. Satu benda yang Umi memang minat sejarah lah. Tapi kita memang sahabat-sahabat memang kita kena ingat sejarah. Kalau kita tak ingat sejarah, kita tak tahu tentang pengorbanan orang-orang dulu. Zaman dulu kita tak tahu pengorbanan Rasulullah SAW ni, dan salah seorang tentera yang paling hebat ni ialah tentera Salahuddin Ayyubi. Bagaimana penakluk Jerusalem. Jadi Umifo setiap pukul 6 pagi petang, kalau tak ada apa hal, Umifo akan live di page Fuzia Omar. Baru berjinak-jinak di page Fuzia Omar sebab dekat wall Umifo tu dah penuh jadi muat untuk 5,000 orang saja. Jadi Umifo terpaksa kena pergi kepada page Fuzia Omar dan baru nak berjalan page tu. Jadi page tu akan muat berapa ramai lagi lah, insya-Allah. So mudah-mudahan dengan perkongsian kisah Salahuddin, kita sama-sama baca kisah Salahuddin best. Kalau baca sejarah ni, kalau baca seorang-seorang asyik nak mengantuk je. Jadi kita baca sama-sama, insya-Allah kita dapat satu semangat. Tadi Umi pun dah baca, esok Umi akan baca bab yang ketiga. Esoknya tadi Umi pun baca tentang tentang darah mengalir di Sungai Nil. Nanti esok sambung, kalau boleh tengok dekat page, siapa yang berada di page Fuzia Umar boleh tengok. Jadi esok akan sambung ke bab 3, tuah datang bergolek. Apakah yang dimaksudkan tuah datang bergolek? Seronok cerita tentang Salahuddin Ayyubi ni. Semangat kita. So sekian Umifo perkongsian Umifo petang ni. So nanti esok insya-Allah salam maghrib semua. Mudah-mudahan kita jadi orang yang Allah redai, orang yang menjaga waktu, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah tetapkan iman kita. Mari kita sama-sama baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan wa fi ni'mahu wa yakafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa azimi sultanik. Allahumma ayyana bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilna jannatal bil iman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma fini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallim. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam maghrib. Terima kasih Sakinah, Cik Na. Dah azan. Terima kasih. Okey, di sini belum azan lagi tapi nampak dah dekat dah. So jumpa lagi insya-Allah. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.